Bila anak deraka kepada ibu, dan anak bela saing-saing kawan-kawan dia. Dan anak tak masuk dekat dengan pak dia, dengan ayah dia. Ni Nabi royak. Datang bala selalu dah. Bila anak Nabi kata, bila anak tu deraka ke ibu. Tu. Deraka ke ibu. Dengan ibu dia deraka. Tapi wabarra sadiqahu. Dia bela saing-saing dia. Oh, dah saing dia mari rumah kau. Tak ada bitih dia bergetar lagi. Tu, dagu dia mari nak ya. Hari ni budak hari ni. Tak gitu. Dagu dia mari, tak ada duit tak apa. Dia jamu habis rana ke gapo mingkuah ke. Makan mek dia tak bela. Tak ada berah nanak dia tak ada gadah. Hari ni Nabi royak. Wajafa abahu, Nabi kata. Bapak dia tak masuk dekat. Dia tak masuk dekat dengan ayah dia, dengan awal dia. Hani anak keadaan Nabi royak di akhir zaman. Hari ni kena tabutir sosok lah. Sebab itulah kita dah hari ni penting sekali generasi hot lah ni. Hot duk berunga gede ni. Hot lepas dah tak ada arah dah kita. Hot lepas dah tu. Hot duk pening kat tepi tiar tu tak nak royak dah. Hanya kita hak berdoa saja. Munajat dengan Allah Ta'ala di waktu malam. Nabi kata, Sallu bil-lail wan-nasu niyamun. Semayalah kamu di waktu malam, manusia sedang tidur. Orang tidur habis kita bangun. Hafaz jadah. Semaya sunat tahajud, semaya sunat taubat, semaya sunat hajat. Merayu kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhan aku, baliklah hati anakku ni, Ya Allah. Ya Allah, aku bangun malam ni, Ya Allah, nak cerita padamu, Ya Allah. Aku tak cerita pada orang lain, Ya Allah. Aku tak cerita ke Tok Nebel, Ya Allah, dia tak lewat ke apa, Ya Allah. Kerana mu Tuhan aku, Ya Allah. Baliklah hatiku ni, Ya Allah. Aku ni gak 5 beradik, geno ketung belaka, Ya Allah. Geno anak demo, cuk mahawit sialai belaka, Ya Allah. Demo suak ke apa ke anak demo, Ya Allah. Aku ni lari baru ni tak tidur seminggu dah rumah, Ya Allah. Duk pakak di anak nak takirku, Ya Allah. Tu royak Tuhan katik malam-malam. Hari kita ada Tuhan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau saja aku sembah. Dan akan dikau saja aku minta tolong. Tuhan yang kita minta tolong. Kita sembah dia, minta tolong dia. Jangan dia minta tolong kat orang lain. Kita dak. Bila anak gitu, kita royak kedai kopi ni. Pergi kedai kopi royak. Oh, kawan teruk weh. Kan tu lah hak sulung tu. Kemarinnya bungah cuma orang yang beli cing. Oh, mak dia kata nak beli motor. Tak beli motor. Tu. Terus selerok semua dah nampak. Aku tak tidur rumah dah lah. Tengok anak. Tu nak ayat kita. Tu nak ayat. Kita minta Tuhan, minta Ya Allah, Ya Allah. Kita ni sebenar kena rapat dengan Allah Ta'ala. Kita ni kena minta sokmu. Kita kadang-kadang tak pernah bangun tengah malam merayu kepada Allah Ta'ala. Tak pernah mohon kepada Allah Ta'ala. Seolah-olah kita hidup di dunia ni tidak ada masalah ke apa. Beres. Padahal tu ada nyuk. Kita nak ya. Tak minta. Cuba kita minta. Cuba kita ni merayu kepada Allah Ta'ala. Mohon Allah Ta'ala. Hari nak ayat kita. Banyak masalah. Kerana Tuhan ada royak dah semua kita ni ada bermasalah belakang. Allah Ta'ala uji belakang kita. Semua ni uji. Kerana Tuhan ada cerita dalam Quran dah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap diri ni akan merasai mati. Okey, buku mati Tuhan lock dah. Tuhan koci dah, tak ada gena-gena dah. Tak usah marilah siapa dia kata tak mati, tak ada bau lah. Ayat buku mati. Tapi Tuhan kata sebelum mati, wa nablukum bisyarri wal khair. Wa ilaina turja'un. Tuhan kata, wa nablukum, kami akan bala kepada kamu. Kami akan uji kamu. Tu ayat Tuhan kata, belum nak mati ni, kita dah hidup dunia ni, Tuhan akan uji kita. Tapi ujian Allah Ta'ala ni dua cara. Bisyarri wal khair. Rupa ujian Allah Ta'ala ni dua keadaan. Dua rupa. Yang pertama bisyar, iaitu ujian Allah Ta'ala dengan merupakan kita tak kenal. Rupa kejahatan. Apa kejahatan? Tuhan uji kita sakit. Tuhan uji kita miskin sesak. Tuhan uji kita anak tak jaya, anak peling belaka.
Tuhan uji kita, tuk laki kita lari. Tuhan uji kita pitih tak ada. Ha, tu nak ayat. Macam-macam. Tu nak ayat ujian Allah Ta'ala pada kita. Rupa tak molek. Ha, tu nak ayat. Bisyar. Yang kedua, Tuhan uji wal khair. Tuhan uji rupa baik. Tuhan wi sehat. Tuhan wi jaya. Tuhan wi kaya. Tuhan wi jangok. Tuhan wi bijak. Macam-macam uji. Dua-dua ni uji belaka. Kita dah kata, demo tak apalah, sedaplah demo kaya. Kereta 4-5 buah, kereta mewah saja, demo ikutlah. Pitih banyak dalam bank tu, sedaplah buat dia. Dah, Tuhan uji, ingat molek. Tu harta yang Allah Ta'ala bagi ke dia tu, mau belanja ke mana kata. Tu. Masa yang Allah Ta'ala beri kemung tu, 60 tahun, mu kerja ke apa kata. Omong. Semua disoal semua. Semua disoal semua nak ayat tu. Hani nak ayat uji. Ulama kata Allah Ta'ala uji dengan kebaikan ni lah. Kebanyakan orang kita tak lepas. Maipan. Kerana mudah lupa diri. Dia tu hari kaya tu lupa selalu. Sombong selalu. Tak kecek dah ngapuk sesak. Tak kecek. Kecek juta semua. Halo? Ya. Lusa kita pergi bayar 15 juta. Kemarin bayar dah tu 65 juta. Ya. Tak apa. Lepas tu kita pergi Australia dua deh. Tu nak ada kaya lagu tu. Tak gitu. Terlupa diri dah. Tak ada dah. Kata nak pergi masjid ke dok hafal doa tak ada dah. Dulu tu kalau tak kaya tu ingat habis doa. Doa masuk jamai, doa makan, doa tu, doa ni ingat habis. Lah ni terlupa habis licin dah. Gimana sekat kaya ni. Dulu tak apa, sesak duk selimut lanyai ke mah kita je. Duk makan nasi dingin mah aku ya mu. Lah ni sekat ya kaya, Allahu Akbar, tak kenal dah lah. Hani nak ayat kita. Hani ujian Allah Ta'ala. Banyak.